Bismillahirrahmanirrahim Membina masjid Projek yang pertama Yang Nabi buat Bila mendirikan kerajaan Islam Ialah membina masjid Bukan membina rumah lain dulu baru masjid kejian sekali Lain dengan manusia pada hari ini Kalau buat perumahan Buat rumah habis-habis dulu Letak di ujung masjid Masjid duduk cerok sekali. Orang nak pergi pun payah. Letak atas bukit, orang tua nak naik pun susah. Ini, ha, ini tak kena dengan pembangunan Islam. Di mana bila Nabi buka Madinah, projek yang pertama ialah mendirikan masjid. Kerana masjid tempat untuk membangun manusia, membangun insan. Membangun manusia dengan iman, dengan ilmu, dengan akhlak yang mulia bukan dengan duit duit boleh saya keriang ah ha, boleh saya keriang duit itu bangun manusia itu dulu Allah taala jadikan Mekah negeri yang kering tak ada hasil apa ha, tak ada hasil Allah taala turunkan Quran bangunkan manusia kemudian Allah taala kurniakan rezeki yang berkat Melempah ruah dari seluruh pelosok dunia hubungan antara umat manusia dan Allah Subhanahu wa taala merupakan hubungan yang penting bersesuaian dengan itu langkah pertama yang diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah mendirikan masjid dengan tertegaknya masjid bermakna tegak syiar yang penting bagi Islam yang sentiasa diperangi oleh musuh dari segenap penjuru untuk membina manusia yang kuat imannya, yang kuat ilmu agamanya, yang kuat perangannya untuk membawa Islam yang akan menghadapi musuh yang ramah dari segenap penjuru. Musuh dari luar, musuh dari dalam. Musuh orang kafir, musuh orang munafik dan macam-macam musuh. Maka memerlukan orang yang sangat kuat imannya untuk menegakkan Islam. Pembinaan masjid telah menyediakan tempat bagi umat Islam untuk mendirikan ibadat sembahyang yang merupakan penyambung di antara hamba dan Allah Tuhan semesta alam serta membersihkan hati dari diselaputi oleh daki-daki dunia yang mencemarkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala masjid juga menjadi asas yang kukuh kepada pembinaan masyarakat dan negara Islam. Kerana keteguhan masyarakat Islam adalah berteraskan kepada ikatan akidah, yang ikatan iman yang kuat dan pegangan yang teguh kepada ajaran Islam. Ikatan yang teguh dan kukuh ini adalah bersumber dan terpancar dari masjid yang penuh dengan keberkatan. Di mana Allah Taala tidak mahu kita putus hubungan dengan dia. Allah Ta'ala sayang dan kasih kepada kita Walaupun kita hidup dalam keadaan dunia Yang kita tengok, yang kita rasa, yang kita makan Macam-macam Dunia ni Jangan lupa pada Allah Ta'ala Inilah hikmat Supaya kita semayang lima waktu Setelah kerja untuk dunia Menikmati dunia Balik berhubung dengan Allah Ta'ala Semayang Masa sembahyang tu pula ingat lagi ke dunia Tengah sembahyang ingat ke napok kawan ikan laut. Oh napok kedal siapa dia lah nak jaga napok napok kebun napok apa tengah sembahyang. Napok lagi tengah sembahyang tu. Ini adalah kelemahan manusia. Ha, kadang-kadang tengah sembahyang tu teringat ah ha? hok barang lupa tok kat mana. tengah sembahyang. Itu kelemahan pada manusia. Dan Allah Taala ikatkan kita dengan dia dengan mengerjakan ibadat. Maka masjid adalah tempat kita beribadat untuk mengadakan hubungan dengan Allah secara berjamaah. Masjid juga merupakan tempat bagi menjalin ikatan ukhuwah Islamiah persaudaraan Islam. Menurut ada adanya kerana umat Islam boleh bertemu antara satu sama lain di waktu sembahyang. Mereka bermesra di antara satu sama lain tanpa mengira pangkat keturunan dan harta di samping menerima ilmu dan menunggu arahan dari Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Masjid yang melahirkan perkara seperti ini ialah masjid yang dimakmurkan sebagaimana yang dinyatakan oleh firman Allah Subhanahu wa taala. Masjid yang membina manusia masjid yang dimakmurkan bukan sahaja beribadat termasuk berjemaah bertemu antara satu sama lain. Sementara nak tunggu semayang pula Dengar ilmu agama Ataupun kalau tak ada ilmu Bercakap antara satu sama lain Bercakap berbuah antara satu sama lain Sementara tunggu semayang Menjalinkan hubungan persaudaraan Bila ke, mari ke masjid Sekurang-kurangnya wajib Pada hari jemaah mari ke masjid Berhubung antara satu sama lain Bukan saja dalam hubungan Dengan Allah Termasuk dalam hubungan sesama Islam dengan syarat masjid itu masjid yang dimakmurkan mengikut firman Allah Taala. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Maksudnya hanya yang memakmurkan masjid-masjid Allah itu ialah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat serta tetap mendirikan sembahyang menunaikan zakat dan tidak takut kepada sesuatu kepada sesiapa pun selain daripada Allah maka mereka lah orang-orang yang diharap termasuk golongan orang-orang yang mendapat petunjuk di mana yang layak memakmurkan masjid ialah mereka yang beriman yang percaya pada hari akhir Percaya pada Allah, percaya pada akhirat. Percaya ada pahala dan ada dosa. Ada balasan dan ada akhirat. Ini yang pertama. Yang kedua, mereka mendirikan semayang, beribadat, mengadap pada Allah Ta'ala. Dan mereka menunaikan zakat. Menunaikan tanggungjawab harta benda. Yang diambil daripada mereka yang berada. Mereka yang mampu, dia beri pada mereka yang tidak mampu. Zakat adalah wajib pada orang Islam. Pada orang kafir tak wajib zakat. Mereka dikenakan cukai, dikenakan kharaj, dikenakan jizyah, itu cukai-cukai dalam Islam. Kalau zakat mesti ada nisab. Ada nisab zakat ni. Nisab ni ialah harta yang lebih daripada keperluan diri keluarga dan anak beranak. Melampau lebih pada penggunaan diri. Maka dicabut daripadanya eh, 2.5% Ataupun ha, mengikut zakat pertanian Diambil daripadanya M Makna zakat diambil daripada mereka yang berada Maka begitulah juga cukai Diambil daripada orang yang bukan Islam Bukan Islam yang berada Mereka yang meski yang tak berada Yang tak ada kerja tak diambil zakat Tak dikenalkan cukai Ini mengikut pemberantahan Islam Apa yang berlaku pada hari ini Gomorrah berlaku tak kira orang masjid Habis Kamu kamu cukar berlaku Patut kena ikut kaedah zakat ini Masjid menghidupkan zakat Dengan sebab itu Apabila Khalifah Umar bin Abdul Aziz Menerima surat daripada gubernur dia Yang mengatakan bahawa Orang masuk Islam ramah sangat Bila ramah masuk Islam Menyebabkan cukar jadi kurang Kata dia Orang Islam beri zakat Orang kafir beri cukar bila banyak masuk Islam Jadi cuka jadi kurang Lalu Umar Aziz tulis surat pada Gamna dia Balas surat itu Inna ba Allah ba'atha Muhammadan da'ian Walam yab'athu jabian Allah Ta'ala mengutuhkan Muhammad Untuk mengajuk orang masuk Islam Bukan kerja untuk pungut cuka orang Kerja Nabi Jangan takut rezeki jadi kurang Bila kita ikut, ikut Islam Rezeki akan jadi bertambah Kita kena sedar bertambah zakat bertambah bukan saja zakat termasuklah wakaf termasuklah orang menggunakan sumangan-sumangan harta ini mengikut Islam ha? di mana mereka yang berada beri zakat dalam masa yang sama mereka buat pula rumah-rumah untuk kebajikan di zaman dahulu ha? zaman kerajaan Islam dulu orang yang berada dia buat rumah tumpangan percuma dalam istilah ini hotel apa hotel ni ialah rumah orang yang bermula sapi tupang ha? maka dibuat rumah percuma untuk mereka yang musafir menyebabkan orang musafir berkumpul di situ duduk di situ bila orang musafir duduk di situ ada masjid pula bila ada masjid orang ramah bila ada orang ramah orang nak jual pula orang nak meniaga di situ menyebabkan pertaniannya ternakannya ha, datang di situ banyak melempoh dan melempohnya zakat melempohnya zakat menimbulkan kekayaan kepada harta negara ini keadaan Islam ha, apa yang berlaku pada hari ini orang yang merata tak cara Islam ni duduk takut duduk takut nak laksanakan Islam ha, takut tak ada pitih, tak ada harta ha, dia tak sedar bahawa Islam ni memberi berkat menunaikan zakat termasuk memakmurkan masjid itu ialah mereka yang menyumbang menunaikan zakat walam yakhsha illallah dan dia tidak takut melainkan kepada Allah mereka yang berjuang yang berani untuk menegakkan Islam yang berani melawan musuh-musuh Islam tak takut melainkan kepada Allah mereka lah orang yang mendapat petunjuk mendapat hidayah yang kita minta ihdinas eh siratal mustaqim pada tiap-tiap rakaat yang jadi masalahnya pasal apa? Idina sum taqinu baca tapi tak dapat hidayah. Sebabnya tak ikhlas. Hatinya tak ikhlas, tak sungguh. Ha, pada Allah Taala, tidak khusyuk dengan cara yang betul. Dan permaan Allah lagi, la taqum fihi abada. La masjidun ussisa ala taqwa min awal yawmin ahqqa an taquma fihi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Wallahu Maksudnya sesungguhnya masjid yang didirikan di atas dasar taqwa sejak hari pertama adalah lebih patut kamu bersembahyang di dalamnya. Di dalamnya ada orang-orang yang ingin membersihkan diri dan Allah menyukai orang-orang yang beriman. Ayat ini berkait masjid Quba di mana Nabi mendirikan masjid Quba bila Nabi berhijrah ke Madinah Singgah di Quba Di situ dibuat masjid ha, Kemudian orang, orang di Madinah ada orang munafik Orang munafik nak lawan Orang Islam dia buat masjid juga Munafik ni ialah mereka yang berpura-pura mengaku Islam Nak lawan Nabi Ketua dia Abu Amir Ar-Rahib Abu Amir Ar-Rahib Ar-Rahib ni dalam bahasa Melayu tu lebar Bukan Melayu Nama Tok Lebar mana? Abu Amir Ar-Rahib. Dia seorang rahib. Tahu tentang agama Kristian. Rahib. Nak lawan Islam. Nak lawan Nabi SAW. Ha, di mana Nabi menghadapi ancaman musuh Dari Rom. Yang berhimpun di tabuk. Nabi mengerahkan orang Islam supaya menyumbang. Derma. Nak pergi ke tabuk. Perjalanan yang jauh. Ha, musim panah pula. Lalu Abu Amir Ar-Rahib buat masjid yang labo, yang comel masjid ini. Disebut Masjid Zirar. Masjid yang memberi kemudaratan kepada Islam. Dia jemput Nabi pergi di masjid itu. Untuk nak tarik orang, ajak Nabi pergi semayang, resmi masjid itu. Tujuannya supaya orang yang pergi ke Masjid Qubat. Pergi masjid dia. Dan Nabi leka daripada nak pergi ke Tabuk. Allah Ta'ala tidak mengizinkan Allah Taala turun ayat ha, masjid dirar ha, masjid dirar dan Allah Taala turun ayat yang dibaca ni masjid quba jangan pergi di masjid la taqum fihi abada jangan pergi ke masjid masjid yang didirikan bukan kerana Allah itu ha, Tuhan kata jangan pergi sekali-kali masjidun usisa ala taqwa pergi ke masjid yang diasahkan di atas bertakwa kepada Allah iaitulah masjid Quba masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam ha, ayat ni turun lalu Nabi memerintah sahabat dia membakar masjid Dirar bakar masjid Dirar Abu Amir rahib yang menjadi musuh Islam ha, jadi bukan kita nak suruh bakar masjid tidak ha, Ini lain ni cerita zaman Nabi ha, hari ni apa yang orang Islam buat ialah orang Islam tawan gereja gereja tukar jadi masjid ambil ha, orang masuk Islam gereja buah jadi masjid begitulah jadi ini Walaupun ayat ini ditujukan masjid Quba tetapi ia menjadi dasar kepada penegakkan masjid-masjid lain. Dan masjid Madinah adalah lebih utama kerana ia tegak di atas dasar takwa dan dimakmurkan oleh orang-orang yang layak memakmurkannya. Walaupun ayat ini masjid sebut masjid Quba tapi masjid Madinah lebih afdal daripada masjid Quba. Disebut dalam hadis barang siapa yang semayang di masjid Mekah dia beri pahala 100 ribu. Sembahyang Masjid Madinah ha, pahala seribu kelebihan kali ganda. Sembahyang Masjid Aqsa lima kali ganda daripada masjid-masjid yang lain. Ha, barang siapa yang berwuduk di rumah dia, tepat dia singgah di Madinah. Kemudian pergi sembahyang Masjid Quba. Dia beri kepadanya pahala umrah. Pembinaan masjid juga ada hubungan dengan ...menegakkan harakah Islamiah gerakan Islam ada pembinaan ruh tauhid yang bersih dari pemujaan terhadap tagut dan lain-lain lagi bahkan pembinaan masjid itu juga mestilah bercicik tolak dari penentangan terhadap tagut tanpa rasa takut dan gentar firman Allah taala wa annal masajidal lillah fala tad'um allahi ahada Suratul Jin ayat 18 Maksudnya dan sesungguhnya Masjid-masjid itu adalah kepunyaan Allah Maka jangan kamu menyembah seorang seorang pun di dalamnya Disampai menyembah Allah Ayat ini Suratul Jin Mengesahkan ucapan Jin Sama-sama dia ha, Jin pun semayang di masjid yang didirikan di atas taqwa Masjid didirikan kerana Allah Bukan masjid yang didirikan di atas zirar termasuk makhluk jin, makhluk gaib. Mereka juga disuruh pilih masjid-masjid yang ada keberkatan. Bukan sembahyang ikut suka masjid mana. Mendirikan masjid itu juga adalah sebagai memenuhi tuntutan setelah diberi kuasa menegakkan negara Islam. Sebagaimana yang dinyatakan oleh firman Allah Taala, "Alladzina immakannahum fil ardh aqamus salah wa atawuz zakah." Ah wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur maksudnya yaitu orang-orang yang jika kami beri kami teguhkan kedudukan mereka di muka bumi yakni mereka memerintah negeri dan saya mereka mendirikan semayang menunaikan zakat menyuruh berbuat ma'ruf buat baik buat kebajikan dan mencegah perbuatan mungkar dan kepada Allah sahaja kembali segala urusan. Ayat ini berkait dengan rukun negara Islam. Rukun pemerintahan Islam. Pemerintahan Islam ni orang yang diberi kuasa kepada dia, dia mendirikan semayang. Tak disebut mendirikan masjid. Pasal apa pula? Mendirikan semayang di sini. Kerana ada orang yang dibuat masjid, tak semayang. Piti banyak orang masjid, dia sendiri tak semayang. Ada juga, Allah Ta'ala tahu. Mendirikan semayang dengan sendiri mendirikan masjid ada hubungan dengan Allah Ta'ala sedar bukan saja masa semayang lepas semayang pun ada dosa dan pahala memerintah negara dalam keadaan taat kepada Allah Ta'ala meninggalkan yang haram jangan memerintah negara ni lain tak ada hubungan dengan Tuhan di sini mereka yang memerintah negara ada hubungan dengan Tuhan hubungan dengan Allah Maka dia memerintah dengan baik Tidak rasuah, tidak menipu rakyat Tidak zalim pada rakyat Kerana dia sedar dia akan disoal oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat Orang yang mendirikan semayang Mendirikan semayang syarat untuk menjadi ketua yang memerintah negara Yang ada hubungan dengan Tuhan, yang adil Wa atawuz zakah Mereka yang menunaikan zakat Tu'khadu min agniyaihim Wa turardu ila fukaraihim diambil daripada mereka yang kaya diagih pada mereka yang memerlukan pertolongan wa amaru bil ma'ruf mereka menyuruh kepada kebajikan negara berkebajikan bukan negara kebajikan dalam ilmu politik hari ini ilmu politik orang putih dia panggil welfare state negara kebajikan negara buat kebajikan batu orang miskin saja sekolah itu saja ha, belajar macam-macam seperti macam dalam Islam negara berkebajikan Kebajikan yang lebih luas Bukan sahaja dalam membantu orang miskin Termasuklah dalam hubungan dengan Allah Hubungan dengan manusia Yang menggalakkan rakyat Melakukan kerja-kerja kebajikan Bukan pemerintah sahaja Wanahu anil mungkar Mencegah kemungkaran Di antaranya ialah menasihat rakyat Supaya meninggalkan maksiat Meninggalkan kemungkaran dan menjalankan hukum Allah hukum hukum kisah hukum hudu hukum ta'zir dijalankan hukum mana ini untuk mencegah kemungkaran bila hukum Allah ditegakkan menyebabkan kemungkaran akan hilang dengan syarat hukum Islam bukan hukum yang tidak Islam kalau bukan hukum Islam orang tak takut orang tak gung kerana hukum Islam ni ada roh ada roh ada iman, ada akidah, ada hubungan dengan Allah. Nakalam min Allah, cegahan daripada Allah. Adapun hukum manusia, boleh hebat bunuh gatung sekalipun, tak ada nakalam min Allah. Tak ada kehebatan hukuman itu. sebab itulah kita melihat walaupun dihukum gatung siapa mati mereka yang ada dadah, orang yang ada semacam orang tak takut. Kerana hukum ni tidak ada keberkatan. Tetapi hukum Islam walaupun ha? tak dikata siapa sahabat mati dia sebab menyebabkan bukan sahaja orang Islam termasuk orang kafir pun tertarik dengan hukum Islam contohnya hari ini berlaku di Aceh bila Aceh melaksanakan syariat Islam dia beri otonomi pada Aceh untuk melaksanakan syariat Islam Aceh dia beri oleh kerajaan Indonesia yang boleh laksanakan hukum sebab saja hukum sebab hukum maratan Kerak tangan masih ada halangan. Hukuman yang rejam masih ada halangan. Sebab saja. Di mana dia sebab mengikut cara Islam. Sebabnya godang pihak dengan tidak mencederakan. Tidak menyakitkan. Tetapi dia saksikan oleh orang ramah. Malu. Sebab 20. Ah Sebab Sebab 30. Sebab 40 kali. Dia sebab dengan kotan. Yang tidak mencederakan. Tetapi memalukan. Ha di mana orang yang bukan Islam dia beri pilih sama ada pilih Islam ataupun pilih undang-undang sivil. Munah hat mana orang bukan Islam? Ha di Aceh ni. Akhirnya dia pilih hukum Islam. Kerana undang-undang yang bukan Islam kena jepak pulang. Undang-undang Islam kena sebab 20 kali. 20 kali tahan ok dah apa dia kata, lepas tu boleh balik jumpa anak bini. Dia pak bulang pisah dengan anak bini Biarlah kena godang madu sekejap saja, dia, kata. dia pilih Menyebabkan orang muka Islam memilih hukum Islam Ini akan berlaku Dan undang-undang ni ada kehaibatan Wanhaw anil mungkar Mencerah kemungkaran Walillahi akibatul umur Dan bagi Allah sahaja akibat segala urusan Di mana kita percaya Bahawa kita akan balik pada Allah Ta'ala Akan balik pada hari kiamat akan dihisap segala amal baik dan amal jahat. Ini ialah wawasan. Orang sekarang sebut wawasan. Wawasan ini masa depan. Masa depan kita adalah masa depan hari akhirat. Bukan wawasan 20-20. Tinggal 2 tahun. Betul tak ada lah. Ha, tidak. Itu pendek sangat. Ha, wawasan kita di dunia sehingga hari akhirat. Ini diajar oleh Allah Ta'ala. Ha, jangan ikut orang produk pakar Nah. Ha. Masjid yang didirikan mestilah benar-benar menambah hati agar sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam keadaan sibuk. Firman Allah taala fi buyutin adina Allah an turfa wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudu wal asar. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bai'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar liyajidahum Allah ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yasha'u bighair hisab artinya maksudnya di dalam masjid-masjid yang telah diperintahkan oleh Allah untuk dimuliakan disebut namanya di dalamnya dalam masjid itu pada waktu pagi dan pada waktu petang oleh laki-laki lelaki yang geliknya termasuk perempuan yang tidak dilalaikan oleh peniagaan dan tidak pula oleh jual beli dari mengingati Allah walaupun dalam keadaan sibuk bekerja berniaga jual beli tak lupa kepada Allah dan dari mendirikan sembahyang dan dari membayar zakat mereka takut pada suatu hari yang padanya bergoncang segala hati dan penglihatan mereka takut hari kiamat walaupun mereka sibuk berniaga sibuk jual beli takut pada hari kiamat pergi ke masjid ingat pada Allah memberi balasan dia percaya ha hari kiamat mereka mengerjakan yang demikian itu supaya Allah memberi balasan kepada mereka dengan balasan yang baik dari apa yang telah mereka kerjakan dan supaya Allah menambahkan kurnianya kepada mereka dan Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang dikehendakinya tanpa batas. Allah Taala beri rezeki pada hari itu kalau kita ikut Islam, datang keberkatan. Nabi sebut kepada aa, kepada anak berhatim at-Tai, iaitu lah yang terkenal dia soal yang Kristian dan kata mengadak Nabi aa, Hatim At-Tai ini ialah seorang pemimpin qabil arab di zaman jahiliyah yang dia baik masa jahiliyah dia tolong orang zaman jahiliyah dia bantu orang memuliakan tetamu dalam kisah yang terkenal lalu pernah dia ada kuda yang baik kuda yang comel ada orang mari nak beli kuda dia kudanya comel ni Tiba-tiba dia nak layak ke tetamu tak ada lauk. Kambing yang tak ada, apa tak ada yang sembelih kuda dia. Masuk kuda, ajak tetamu makan. Dia tanya pasal apa mari ni? Tetamu tu kata mari nak beli kuda, kata kuda comel sangat. Saya sembelih dah dia. Makan. Ini Hatim At-Tai. Ha? dan Nabi dia mati belum pada Nabi Zahir. Anak beranak dia Bani Taik diserang oleh bala tentera Islam. Tentera Islam. Kemudian anak dia Adi bin Hatim seorang padri melarikan diri ke Rom, ke Bizantin. Dia lari. Adik-adik perempuan dia ditawan. Lalu diperkenalkan kepada Nabi mereka ini adalah anak beranak Hatim ath tai Lalu Nabi kata bebaskan mereka. Kerana ayah mereka baik. Ayah mereka seorang yang berbudi. Ayah mereka berakhlak dengan akhlak Islam di masa jahiliah. Bebaskan mereka. Lalu, adik perempuan para adik ni pergi cari abang dia. Yang melarikan diri ke Jumpa dengan abang dia, mu ni tak Melepaskan dirimu saja. Mu tinggal aku adikmu. Ha? Abang yang tak bertanggungjawab Pergi berjumpa dengan Muhammad. Jumpa dengan Rasulullah. Mu tengok macam mana dia. Lalu adik pun pergi dalam keadaan masih agama Kristian dalam keadaan pakar rata pakar rata di leher ada salib Nabi tengok ha? salib ada di leher Nabi kata ittakhadu ahbarahum marubanahum arbaban <tellan> min dunillah mereka menjadikan padri dan pendeta mereka Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah kata adik kami orang Kristian tak sembah padri tak sembah pendeta Nabi kata walaupun mudah sembah mungkin pakah hukum hak mereka mereka Hukum hak mereka buat. Pakah hukum yang manusia mereka juga macam sembah Tuhan yang lain pada Allah kata Nabi. Lalu Nabi ajak pergi rumah. Pergi rumah dia. Sapa tengah jalan ada orang puang. Mitok apa dengan Nabi? Nabi layak ke orang puang ni. Tak ada pengawal pribadi pula. Lalu dia memikir, ada bila hati memikir, ini bukan raja ni. Kalau raja ada pengawal Ini Nabi sungguh Nabi sungguh Lalu Nabi jeput naik atau rumah Nabi jeput jepuk naik atau rumah jepuk, jepuk Oleh kerana dia seorang bangsawan Padri Orang yang ada pengaruh Nabi hormat Nabi ambil bata Duduk atas bata ni Orang Arab dia duduk atas bata Orang Melayu tak boleh duduk atas bata Lagi bisu dah orang Melayu Aku duduk atas bata Kata Adi tidak mu lah duduk dak mu tak tamu aku duduk kata Ali aku tahu mu ni takut nak ikut Islam ni kerana Islam ni dalam keadaan lemah percayalah wahai Ali Islam akan berjaya di pertolongan Allah Taala mengkena dak hirah tahu aku tak pergi lagi akan tiba masanya Islam akan menakluk hirah pusat kerajaan Persia. Dan perempuan-perempuan hirah akan datang ke Mekah. Dengan tidak ada siapa yang ganggu dia. Tak ada orang laki dengan dia. Tak ada orang ganggu. Aman bila Islam memerintah. Wei adi aku tahu. Mutakut nama masa Islam. Islam ni miskin Tak ada piti. Tak ada duit. Pakir Islam ni. Akan tiba masanya wah adi. Islam menang. Harta melempah ruah. Sehingga tak cukup orang nak beri. Harta itu akan tiba masanya. Akhirnya, Adi masuk Islam. Adi bin Hatim masuk Islam. Dan bila Nabi wafat, kabilah-kabilah Arab murtad. Adi bin Hatim tidak murtad. Adi bin Hatim mempertahankan kaum dia, terus dengan Islam. Dan mengajak kabilah-kabilah lain bersama dengan dia. Terus beriman, walaupun Nabi sudah wafat. Adi bin Hatim, Abta'i, yang terkenal ini kacang Adi Allah Ta'ala panjang kaum aku aku tengok Islam berjaya sungguh Parsi jatuh dia sempat hidup dalam masa dia umur dan aku tengok apa, -apa ini, orang puan pergi ke Mekah dalam keadaan aman aku tak tengok lagi harta melempoh bahawa dia akan berlaku kalau hak ni boleh berlaku ha? maka bila Islam memerintah harta melempoh rah, akan berlaku kata Adi Aku lihat ini betul. Dan masa saya di dia pergi ke Madinah. Ha? Dia melawat. Jumpa saya di Ha? Saya naumah, dia tanya saya, mungkin ada aku. Dia kata, saya Naomo. Mungkin ada mu aku. Saya Naomo kata aku kenal mu. Mu Adi bin Hatim atau Mu teguh dengan Islam. Masa orang lari. Masa orang lari mu dengan Islam. Masa orang tak ikut mengikut Islam. Kata saya di maka dia berbangga dengan ha, dimuliakan oleh Sayyidina Ubaidullah bin Khattab dan nabi yang memuliakan dia jadi yang menarik ialah keberkatan Allah taala sebut wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab Allah taala beri rezeki pada siapa yang dikendaki dengan tidak terhitung terhitung banyaknya kita menyaksikan bila pemerintah tak ikut Islam pemerintah yang kaya pun jadi basah Pemerintah itu yang harta banyak pun jadi bangsa kalau tak ikut Islam. Memesnahkan harta yang Tuhan beri tidak ada keberkatan. Kita tengoklah orang Arab yang kaya dengan kemewahan, minyaknya melimpah ruah, duduk berikan mereka, beri ke Israel, beri ke Yahudi. Ha? hidup dalam keadaan menjadi abdi pada orang. Ha? ini jadi pengajaran kepada kita bagaimana kalau kita tak ikut Tuhan, kaya pun tak jadi apa. Kita kena ikut Tuhan, kita susah pun dapat pahala senang pada dapat pahala kalau senang menjadi orang yang syukur susah menjadi orang yang sabar tak ada malangan kepada Islam wallahu alam